kita nak puasa sebulan kan? Nak pakai baju raya tak? Nama kita Ramadan. Tahun ni kita nak puasa sebulan. Kita nak tahu makna Ramadan. Ibu kata Ramadan bulan sedekah. Walaupun sikit. Ayah kata Ramadan bulan pahala. Kena buat baik selalu. Ustaz kata Ramadan bulan berkat. Ada satu malam, pahalanya lebih baik dari 1,000 bulan. Orang kata Ramadan bulan sabar. Sabar selalu. Jangan boros ya. Dosa tau. Hey, satu aja. Cikgu kata Ramadan bulan puasa. Ya apa ni? Puasa makan. Abang! Puasa mulut. Puasa telinga. Puasa semualah. Eh lah, dah nak istihadah. Bangun. Ibunya? Nak istihadah. Istihadah? Raya kenalah perkenan raja-raja. Oh, tak sabarnya nak pakai haji raya. Setelah diperkenankan oleh dunia. Apa? Seriuslah. Ibu, macam mana ni? Kita bayar ketat ni.